Para hadirin yang dihormati sekalian, bagi memastikan kelancaran istiadat pada pagi ini, ingin dimaklumkan bahawa pengambilan gambar semasa upacara istiadat berlangsung adalah tidak dibenarkan sama sekali. Para hadirin juga diminta untuk memastikan telefon bimbit masing-masing dimatikan atau berada dalam mood senyap. Para hadirin juga tidak dibenarkan keluar dari dewan semasa istiadat sedang berlangsung. Sekiranya berlaku kecemasan, sila rujuk kepada urus setia kami yang sedang bertugas. Kerjasama para hadirin sekalian adalah sangat dihargai. Mengumumkan perarakan masuk ahli senat dan penerima anugerah kehormat ke dalam Dewan Istiadat. Para hadirin yang dihormati, dimohon untuk berdiri. Mengumumkan perarakan masuk ahli lembaga pengelola universiti dan yang amat berbahagia Toh Puan Dato' Wira Haja Asma binti Abdul Rahman ke dalam Dewan Istiadat. Para hadirin yang dihormati, dimohon berdiri. Mengumumkan perarakan masuk ahli lembaga pengelola universiti dan yang amat berbahagia, Toh Puan Dato' Wira Haja Asma binti Abdul Rahman ke dalam Dewan Istiadat. Para hadirin yang dihormati, dimohon berdiri. Silakan duduk. Mengumumkan perarakan masuk yang amat berbahagia Toh Puan Dato' Wira Haja Asma binti Abdul Rahman ke dalam Dewan Istiadat. Para hadirin yang dihormati, dimohon berdiri. Thank you.
Hadirin dipersilakan duduk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Istiadat merakamkan setinggi-tinggi penghargaan kepada yang amat berbahagia, Toh Puan Datuk Wira Hajah Asmah binti Abdul Rahman, kerana sudi bersama-sama hadir ke istiadat pemasyuran Chancellor dan penganugerahan kehormat Jematika University College 2020. Yang amat berbahagia, Toh Puan Datuk Wira Hajah Asmah binti Abdul Rahman, mohon izin untuk memulakan istiadat. Yang berhormat, Datuk Wira Latifah binti Omar, Pengerusi Jawatan Kuasa Negeri Hal Ehwal Wanita, Pembangunan Keluarga dan Kebajikan. Yang berbahagia, Datuk-Datuk, Tuan-Tuan, Puan-Puan dan Ketua-Ketua Jabatan Kerajaan Negeri dan Persekutuan. Yang berbahagia, Profesor Datuk Surveyor Dr. Mohaizi bin Muhammad, Presiden Kumpulan Geomatika. Yang berbahagia, Profesor Datuk Dr. Naim bin Muhammad, Pro Chancellor Geomatika University College. Yang berbahagia, Profesor Dr. Said Helmi bin Said Abu Bakar, Naib Chancellor Geomatika University College. Dif-dif jemputan, tetamu kehormat, ahli lembaga pengelola universiti, ahli-ahli senat, wakil-wakil institusi pengajian tinggi, para penerima anugerah kehormat serta semua tetamu jemputan yang dihormati sekalian. Melati kuntum tumbuh melata, sayang merbah di pohon cemara. Assalamualaikum mulanya kata, saya sembah pembuka bicara. Sayang kumbang mencari makan, terbang seiring di tepi kali. Selamat datang kami ucapkan, moga diiring restu ilahi. Alhamdulillah, syukur kehadrat ilahi, dengan izin dan limpah kurnianya, istiadat ini dapat dilangsungkan. Bagi memberkati istiadat, dengan ini mempersilakan Al-Fadhil Ustaz Muhammad Faizul bin Mokhtar untuk memimpin bacaan doa. Dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Wassalatu wassalamu ala rasulinal amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ya Allah ya Rahman ya Rahim. Kami merafakkan rasa kesyukuran kepadamu kerana telah mengizinkan kami untuk berada dan menghadiri istiadat pemasyhuran Chancellor dan penganugerahan kehormat Geomatika University College pada hari ini. Kami mohon agar engkau lancarkan majlis ini dengan penuh keberkatan dari awal hingga akhirnya. Ya Allah ya Hafizu ya Syafi, peliharakanlah serta lindungilah dengan sepenuh riayah dan pemeliharaan ke atas yang amat berbahagia Toh Puan Datuk Wira Hajah Asmah binti Haji Abdul Rahman, penerima anugerah dan semua yang hadir pada majlis istiadat ini, agar sentiasa dalam sihat sejahtera, aman bahagia di dunia dan juga di akhirat. Allahumma ya hayyu ya qayyum ya zal jalali wal ikram, kami pohonkan juga ya Allah keselamatan dan kesejahteraan, keamanan, kemakmuran dan keberkatan negeri Melaka yang dikasihi, rakyatnya sejahtera sentosa, agamamu terus terpelihara dan maju jaya di bawah pemerintahan kerajaan negeri Melaka ini. Ya Allahu ya Rashid, jadikan istiadat ini sebagai wahana pembentuk perpaduan nasional, bermusyawarah, bertukar-tukar pendapat dan menyumbangkan buah fikiran, tenaga dan sokongan ke arah meningkatkan kecemerlangan pengurusan Geomatika University College. Allahumma ya Rabbi, kurniakanlah kami hidayah dan keberkatan.
kekuatan dan istiqamah dalam menjayakan inspirasi dan aspirasi untuk menjadikan Geomatika University College sebagai wadah pendidikan yang dihormati dan disegani di dalam dan di luar negara. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alu huzna in syi'ta sahla. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Terima kasih kepada Al-Fadil Ustaz Muhammad Faizul bin Muhtar di atas bacaan doa sebentar tadi. Sidang hadirin yang dihormati, istiadat pemasyuran Chancellor dan penganugerahan kehormat Geomatika University College 2020 pada hari ini amat bermakna buat kami warga Geomatika kerana ia merupakan istiadat yang pertama kalinya diadakan di luar Kuala Lumpur. Istiadat pemasyuran Chancellor dan penganugerahan kehormat Geomatika University College 2020 adalah bertujuan untuk meraihkan pemasyuran Chancellor yang baru serta menyampaikan anugerah kehormat kepada individu yang banyak berjasa dan menyumbang dalam pembangunan Geomatika University College sepanjang 2020. Para hadirin yang dihormati sekalian, dengan ini menjemput yang berbahagia, Profesor Dr. Said Hilmi bin Said Abu Bakar, Naib Chancellor Geomatika University College, untuk mengisytiharkan pembukaan istiadat pemasyuran Chancellor dan penganugerahan kehormat Geomatika University College 2020. Dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saya dengan ini memaklumkan bahawa istiadat pemasyuran Chancellor dan penganugerahan anugerah kehormat dibuka. Sekian, terima kasih. Terima kasih diucapkan kepada yang berbahagia, Profesor Dr. Said Hilmi bin Said Abu Bakar di atas pengisytiharan pembukaan istiadat pemasyuran Chancellor dan penganugerahan kehormat Geomatika University College 2020 sebentar tadi. Seterusnya, dijemput yang berbahagia, Profesor Datuk Dr. Naim bin Muhammad, Pro-Chancellor Geomatika University College untuk membacakan watika pemasyuran Chancellor. Dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya dengan ini memaklumkan bahawa yang amat berbahagia Tuan Puan Datuk Wira Haja Asma binti Abdul Rahman dimasyurkan sebagai Chancellor Geomatika University College. Saya memohon persetujuan yang amat berbahagia Tuan Puan Datuk Wira Haja Asma binti Abdul Rahman atas pemasyuran ini. Kami berdoa semoga yang amat bahagia Tuan Puan Datuk Wira Haja Asma binti Abdul Rahman sentiasa berada dalam keadaan yang sihat walafiat, dimurahkan rezeki dan sentiasa berada dalam pemeliharaan Allah SWT. Sekian, terima kasih. Seterusnya, dijemput yang berbahagia Profesor Datuk Surveyor Dr. Mohaizi Mohamad, Presiden Kumpulan Geomatika, diiringi oleh yang berbahagia Profesor Datuk Dr. Naim bin Mohamad, Pro-Chancellor untuk menyerahkan watika pelantikan Chancellor
Kepada yang amat berbahagia, Toh Puan Datuk Wira Haji Asma binti Abdul Rahman, dipersilakan. Terima kasih diucapkan kepada yang berbahagia Profesor Datuk Dr. Naim bin Muhammad, yang berbahagia Profesor Datuk Sofie Dr. Muhaizi Muhammad di atas penyampaian watikah kepada Chancellor Geomatika University College, yang amat berbahagia Toh Puan Datuk Wira Haji Asma binti Abdul Rahman, dipersilakan duduk. Seterusnya, menjemput yang berbahagia Profesor Madya Nazira Muhaizi, Timbalan Presiden Kumpulan Geomatika, untuk menyarungkan jubah dan bonet kepada Chancellor Geomatika University College, yang amat berbahagia Toh Puan Datuk Wira Haji Asma binti Abdul Rahman, dipersilakan. Dengan ini merakamkan ucapan setinggi-tinggi tahniah kepada yang amat berbahagia Toh Puan Datuk Wira Haji Asma binti Abdul Rahman di atas perlantikan sebagai Chancellor Geomatika University College. Terima kasih juga diucapkan kepada yang berbahagia Profesor Madya Nazira Muhaizi di atas penyempurnaan istiadat sebentar tadi. Seterusnya, sekali lagi dijemput yang berbahagia Profesor Datuk Surveyor Dr. Muhaizi Muhammad, Presiden Kumpulan Geomatika, diiringi oleh yang berbahagia Profesor Datuk Dr. Naim bin Muhammad, Pro-Chancellor, untuk menyampaikan anugerah doktor kehormat dalam bidang pembangunan wanita dan keluarga kepada yang amat berbahagia Toh Puan Datuk Wira Haji Asma binti Abdul Rahman, dipersilakan. Kepada yang berbahagia Profesor Datuk Surveyor Dr. Muhaizi Muhammad dan yang berbahagia Profesor Datuk Dr. Naim bin Muhammad di atas penyampaian penganugerahan sebentar tadi. Yang amat berbahagia Toh Puan Datuk Wira Haji Asmah binti Abdul Rahman,
telah dilahirkan pada 27 November 1955 di Muar Johor. Beliau telah mendirikan rumah tangga bersama Tuan Yang Terutama Yang di-Pertua Negeri Melaka, Tun Seri Setia Dr. Haji Muhammad Ali bin Muhammad Rustam pada tahun 1985 dan telah dikurniakan tiga orang cahaya mata iaitu Muhammad Ridwan, Wan Nazirah dan Muhammad Hamka. Yang amat berbahagia, Toh Puan Datuk Wira Hajah Asmah binti Abdul Rahman juga telah dipilih sebagai Tokoh Ibu 2014 bagi Negeri Melaka sempena sambutan Hari Ibu peringkat Negeri Melaka. Selain itu, beliau juga aktif dalam pelbagai aktiviti kebajikan dan pembangunan wanita di Negeri Melaka termasuk menjadi pengerusi Pertubuhan Perkumpulan Perempuan Negeri Melaka dan pengerusi Majlis Kebangsaan Pertubuhan Wanita Malaysia, NCWO Melaka. Beliau juga merupakan penaung National Autism Society of Malaysia, NASOM Melaka. Yang amat berbahagia, Toh Puan Datuk Wira Hajah Asmah binti Abdul Rahman telah banyak memberi sumbangan kepada masyarakat yang terdiri daripada golongan warga emas, anak yatim, ibu tunggal termasuk juga kanak-kanak istimewa terutamanya di Negeri Melaka. Di atas khidmat, sumbangan dan komitmen yang tinggi, beliau telah dianugerahkan Darjah Cemerlang Seri Melaka DCSM yang membawa gelaran Datuk Wira. Para hadirin yang dihormati sekalian, dijemput yang berbahagia Profesor Datuk Surveyor Dr. Muhaizi bin Muhammad, Presiden Kumpulan Geomatika untuk menyampaikan ucapan. Dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam kesejahtera. Terima kasih kepada pengerusi majlis yang amat berbahagia Tuan Puan Datuk Wira Dr. Haji Asmah binti Abdul Rahman, Chancellor Geomatika Universiti College, Yang Berhormat Datuk Wira Al-Latifah binti Omar, dan pengerusi Jabatan Kuasa Negeri Al-Ehwal Kewanita, Pembangunan Keluarga dan Kebajikan, Yang Berhormat Datuk-Datuk Esko Kerajaan Negeri Melaka, Yang Berbahagia Datuk-Datuk, Tuan-Tuan, Puan-Puan dan Ketua-Ketua Jabatan Kerajaan Negeri dan Persekutuan, Yang Berbahagia Profesor Datuk Dr. Naim bin Muhammad, the Pro Chancellor Geomatika Universiti College, Yang Berbahagia Profesor Dr. Syahid Elmi Syahid Abu Bakar, Vice Chancellor Geomatika Universiti College, Dif-Dif Jemputan, Tetamu Kehormat, Ahli Lembaga Pengelola Universiti, Ahli-Ahli Senat, Wakil-Wakil Institusi Pengajian Tinggi, para penerima anugerah kehormat serta semua tetamu jemputan yang dihormati sekalian. Hadirin dan hadirat yang saya kemuliakan. Alhamdulillah, bersyukur kehadrat Allah SWT di atas limpah kurnia, kasih sayang serta izinnya dapat kita berkumpul pada hari ini untuk meraihkan istiadat Pemasyhuran Chancellor Geomatika Universiti College yang amat berbahagia Tuan Puan Datuk Wira Dr. Haji Asmah binti Abdul Rahman dan juga penganugerahan kehormat kepada individu-individu yang memberi sumbangan ke arah kemajuan Geomatika Universiti College. Saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada barisan tetamu serta dev-dev kehormat yang telah sudi hadir ke istiadat pemasyhuran hari ini. Saya bersyukur sekali lagi kerana perancangan yang telah diatur dalam tempoh yang tidak begitu lama akhirnya telah menjadi kenyataan. Terima kasih dan syabas saya ucapkan kepada warga Geomatika Universiti College yang telah bertungkul lumus untuk menyusun, merancang dan berangka kerja bagi memastikan kelancaran istiadat pemasyhuran Chancellor serta penganugerahan kehormat pada hari ini. Ucapan terima kasih juga saya ucapkan kepada semua jabatan, agensi, pihak yang sama-sama kita terlibat serta membantu dalam melancarkan perjalanan istiadat pemasyhuran Chancellor dan penganugerahan kehormat Geomatika Universiti College pada hari ini. Hadirin yang saya hormati sekalian, Geomatika Universiti College adalah sebuah institusi pengajian tinggi yang berdaftar di bawah Kementerian Pendidikan Tinggi telah ditubuhkan pada 16 tahun yang lalu, iaitu pada 2004.
So bermula sebagai college dan seterusnya college university pada 2014 sehingga tahun 2020, Kumpulan Pendidikan Geomatika telah mempunyai dua cawangan di Sabah iaitu North Borneo University College Kota Kinabalu dan Geomatika College Akeningau serta akan datang College Geomatika Kuching Sarawak. Di bawah Kumpulan Geomatika juga terdapat 5 pusat bertauliah yang menjalankan program-program kemahiran ataupun TVET yang berdaftar di bawah Jabatan Pembangunan Kemahiran KJPK iaitu di Kuala Lumpur, Tanjung Malim, Kuala Lumpur, Keningau dan Kuching Sarawak. GUC disokong oleh 20 anak syarikat. InsyaAllah objektif kami pada tahun 2021 adalah untuk mencapai taraf universiti penuh yang berdaya saing tinggi. Pembangunan sebuah universiti di dalam sebuah negeri secara tidak langsung akan membantu menaikkan ekonomi setempat. Orang kata university build cities. GUC juga sedang merancang sekiranya diberi peluang dan keizinan untuk menubuhkan sebuah kampus universiti di Negeri Melaka insyaAllah. So, dari pengamatan saya, Negeri Melaka sesuai untuk pertumbuhan beberapa buah universiti penuh dan salah satunya adalah universiti dalam bidang perubatan nanoteknologi. Geomatika amat berharap dan berhajat agar diberi peluang tubuh kampus cawangan di Negeri Bertuah ini. Saya yakin dengan adanya sokongan daripada Chancellor dan juga potensi sektor pendidikan tinggi di Melaka, dapat sama-sama kita bekerjasama membantu anak-anak Melaka untuk melanjutkan pengajian ke peringkat yang tertinggi melalui program-program geomatika yang berdaya saing dan mengikut kehendak industri semasa. So, kaedah inilah yang menjadikan jumlah keboleh pasaran pelajar geomatika adalah tinggi. Geomatika sentiasa terbuka untuk membantu pembangunan pendidikan negeri termasuk program-program di bawah kemahiran dan TVET. Hadirin dan hadirat yang saya kemuliakan, Geomatika telah memasuki tahun yang ke-16 ini penubuhan dan telah banyak membangunkan program-program yang berdaya saing yang mampu untuk memenuhi permintaan industri ini semasa. Oleh yang demikian, hampir 90% graduan yang tamat pengajian di Geomatika telah berjaya menempatkan peluang pekerjaan dalam pelbagai industri mengikut bidang-bidang pengajian masing-masing. Niche Geomatika adalah program online distance learning atau ODL di mana pada tahun 2021 nisbah pembelajaran secara konvensional berbanding ODL adalah 40 ratio 60 dengan target 7,000 pelajar lokal dan antarabangsa. Seperti yang kita sedia maklum, dunia kini sedang bergelut dengan wabak pandemik COVID-19 dan Geomatika telah bersiap sedia dengan pembelajaran secara online at e-learning di mana semua pelajar yang sedang meneruskan pengajian di Geomatika hari ini boleh meneruskan kuliah seperti biasa tanpa perlu hadir ke kampus. Alhamdulillah, semua staf akademik telah membuat persediaan awal untuk mengatasi masalah pengajian pelajar dalam tempoh pandemik ini. Geomatika juga telah melancarkan pelan strategik untuk 5 tahun ke depan iaitu 2021 hingga ke 2025 yang bertemakan Shaping 25, Beyond Education, The New Business di mana salah satu fokus utama adalah untuk mencapai taraf universiti penuh pada tahun 2021 dan juga untuk menjadi Geomatika sebagai salah satu universiti digital dan new business. So bermula tahun 2020, Geomatika telah menjadi salah sebuah institusi yang menggalakkan pengajaran dalam pembelajaran secara agile dan global dengan berpandukan kepada dunia empat dimensi VUCA, COVID-19. VUCA makna volatile, uncertain, complexity and ambiguous. Dan bagaimana cara untuk kita mengubah situasi COVID sekarang ini kepada vision, understanding, clarity dan agility. Hadirin yang saya hormati sekalian, ingin saya kongsikan bersama salah satu daripada kejayaan Geomatika adalah tertubuhnya sebagai sebuah yayasan yang dikhususkan untuk membantu pelajar-pelajar di dalam kumpulan pendidikan ke Geomatika, ibu tunggal, anak yatim, golongan kurang upaya dan termasuk juga mangsa bencana alam. Dengan adanya yayasan Geomatika, banyak aktiviti yang dijalankan untuk membantu golongan yang memerlukan tanpa mengira latar belakang. Saya mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan ribuan terima kasih di atas kesumbangan yang diberikan oleh pelbagai pihak. Hanya Allah Subhanahu Wa Taala saja yang dapat membalasnya. Hadirin yang saya hormati, pada hari ini juga pihak Senat dan Lembaga Pengelola Universiti Geomatika
telah bersetuju untuk memberikan penganugerahan kehormat kepada individu yang telah banyak menyumbang tenaga, waktu, masa dalam memberikan endowment, pandangan serta idea yang bernas untuk pembangunan pendidikan anak bangsa khasnya di Jomatika. Saya berharap agar dengan penganugerahan ini akan membantu menaikkan lagi semangat semua penerima untuk terus menyumbang bakti kepada pendidikan anak bangsa tanpa mengira latar belakang serta terus menyumbang kepada pembangunan insani dan kepimpinan baru abad ke-21. Jomatika juga mempunyai pelajar antarabangsa yang datang dari negara Timur Tengah, Afrika Selatan, Indonesia, Libya, Maldives, India, Syria, Turki dan lain-lain lagi. Pelajar ini mengikuti pengajian di Jomatika lebih kurang 7 tahun, bermula daripada peringkat ijazah sarjana muda hinggalah ke peringkat PhD. Jomatika juga banyak menganjurkan acara dan aktiviti yang melibatkan pelajar antarabangsa, antaranya aktiviti CSR atau Corporate Service Responsibility dan kemasyarakatan seperti Kampung Angkat. Hadirin yang saya hormati, Jomatika sebagai sebuah universiti masa depan dengan berpandukan kepada 7 pemacu ini perubahan dari segi governance, transformasi penyampaian, penyidikan dan perkomersialan. Jomatika akan melangkah ke depan untuk merebut peluang-peluang yang disediakan oleh kerajaan dalam memastikan semua perancangan untuk 5 tahun ke depan dapat dicapai. Di kesempatan ini juga saya selaku Presiden Jomatika ingin merakamkan setinggi penghargaan dan terima kasih kepada pihak kerajaan negeri, terutamanya kepada unit protokol dan pejabat RTYT, pihak Hotel Emis, pihak media, pihak JKR, pihak MPHTJ kerana sudi membantu dan sama-sama untuk menjayakan istiadat pemasyhuran Chancellor dan penganugerahan kehormat Jomatika pada hari ini. Tidak dilupakan sama sekali sekalung ucapan terima kasih kepada Tuan Yang Terutama Tun Sri Setia Dr. Haji Muhammad Ali Rustam, Gubernur Negeri Melaka yang merestui pelantikan Chancellor Jomatika dan penganugerahan Doktor Kehormat kepada Yang Amat Berbahagia Tuan Puan Doktor Haja Ni Asma bin Abdul Rahman. So di sini juga saya dan seluruh kerja Jomatika mendoakan agar Allah SWT sentiasa merahmati dan memberikan kesihatan yang berpanjangan di samping menjalankan kerja ibadah seharian kepada RTYT Tun dan seluruh ahli di keluarga insyaAllah. Hadirin dan hadirat yang saya kemuliakan, bunga dedap di atas para anak dusun pasang belita. Andai kata tersilap kebicara, jari disusun maaf dipinta. Air kata harapan kami warga Jomatika agar dengan adanya Yang Amat Berbahagia Tuan Puan Datuk Wira Haja Asma binti Abdul Rahman sebagai Chancellor, Jomatika dapat melaksanakan dan mencapai semua perancangan yang telah dirancang dan terus maju jaya di masa hadapan. Di kesempatan ini juga saya ingin mengucapkan selamat tahun baru 2021 Masihi dan didoakan agar negeri Melaka terus cemerlang dan gemilang. Sekian, saya sudahi dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekian, terima kasih. Terima kasih diucapkan kepada Yang Berbahagia Profesor Datuk Surveyor Dr. Mohaizi bin Muhammad, Presiden Kumpulan Jomatika di atas ucapan sebentar tadi. Seterusnya, dengan segala hormatnya, dijemput Yang Amat Berbahagia Toh Puan Datuk Wira Dr. Haji Asma binti Abdul Rahman, Chancellor Jomatika University College untuk menyampaikan ucapan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Terima kasih kepada pengerusi majlis. Yang berhormat Datuk Wira Latifah binti Umar, Ahli Dewan Undangan Negeri Tabu Naning. Seterusnya, Yang Berhormat Esko-Esko Kerajaan Negeri Melaka, Yang Berbahagia Datuk-Datuk, Tuan-Tuan, Puan-Puan dan Ketua-Ketua Jabatan Negeri dan juga Persekutuan, Yang Berbahagia Profesor Datuk Surayo Dr. Mohaizi bin Muhammad selaku Presiden Kumpulan Jomatika,
Yang Berbahagia Profesor Dr. Syed Helmi Syed Abu Bakar, Vice Chancellor Geomatika University College, Dev-Dev dan tetamu-tetamu kehormat, ahli-ahli lembaga pengelola universiti, ahli-ahli senet, wakil-wakil institusi pengajian tinggi, para penderma anugerah kehormat serta semua tetamu jemputan yang dihormati sekalian. Terlebih dahulu, marilah kita sama-sama memanjatkan kesyukuran kehadrat Allah Subhanahu Wa Taala kerana dengan limpah kurnia dan rahmatnya kita terus menghayati dan menikmati kesejahteraan dan kemakmuran penghidupan seharian hari ini dengan rasa kenikmatan dan anugerah dari Maha Penciptanya. Alhamdulillah. Syukur Alhamdulillah di sini, saya ingin merakamkan ucapan ribuan terima kasih kepada pihak pengurusan tertinggi Geomatika University College yang telah mengaturkan istiadat pemasyuran Chancellor dan penganugerahan Doktor Kehormat kepada saya sebagai Chancellor Geomatika University College. Hadirin yang saya hormati sekalian, di sini saya ingin menyatakan bahawa saya sangat teruja dan berterima kasih di atas pelantikan diri saya sebagai Chancellor kepada sebuah institusi pengajian tinggi yang bertaraf College University. Selain itu, untuk maklumkan hadirin sekalian, Geomatika University College adalah diasaskan oleh anak Melaka yang berasal daripada Kampung Peringgit, iaitu Profesor Datuk Surabaya Dr. Mohaizi Muhammad. Kita bagikan satu tepukan kepada beliau. Saya juga melahirkan rasa bangga terhadap anak Melaka yang sangat besar jiwanya dan juga usahanya dalam memajukan bidang pendidikan yang menjanjikan pendidikan kepada semua pelajar tanpa mengira latar belakang. Tahniah saya ucapkan. Di atas kesungguhan dan pencapaian yang cemerlang inilah yang membuat hati saya untuk menerima pelawaan dari Datuk Presiden untuk menerima pelantikan sebagai Chancellor di universiti ini. Saya dan TYT Tun Seri Setia Dr. Haji Muhammad Ali bin Muhammad Rustam selaku Gubernur Negeri Melaka sentiasa menitik beratkan pembelajaran dan pendidikan anak-anak, terutamanya kepada anak-anak yang dari kalangan B40 dan ASNAF adalah keutamaan kami. Maka di kesempatan ini, saya dan seisi keluarga ingin merakamkan ucapan terima kasih di atas pelantikan dan juga penganugerahan Doktor Kehormat ini kepada saya. Hadirin yang dihormati sekalian, penganugerahan Doktor Kehormat dalam bidang pembangunan wanita dan keluarga kepada diri saya ini adalah berketetapan dengan naluri dan natijah keperabadian saya yang telah lama terlibat dalam aktiviti-aktiviti pembangunan wanita dan keluarga khususnya untuk negeri Melaka. Penganugerahan ini juga telah memberikan semangat kepada saya untuk meneruskan usaha dalam membantu menaikkan martabat kaum wanita. Selain itu, sebagai Chancellor kepada Geomatika University College, saya berharap agar Yang Berbahagia Datuk Presiden dan kepimpinan tinggi Geomatika
dapat memberikan panduan kepada saya selari dengan kehendak Kementerian Pengajian Tinggi Malaysia mengikut Akta 555 Kementerian. Saya yakin dan percaya Geomatika University College dapat membantu anak-anak Melaka khususnya untuk melanjutkan pelajaran ke peringkat yang tertinggi. Sebagai tanda kesyukuran saya di atas permasyhuran sebagai Chancellor Geomatika University College, terimalah satu pantun yang saya cipta khas untuk hadirin sekalian. Anak dara pergi ke sekolah, singgah sebentar di rumah Pak Ali. Dari dulu saya mengolah, baru hari ini ianya menjadi. Tunggu-tunggu si bunga mahadir, tunggu-tunggu si bunga matahari, disanggol oleh Mak Siti. Kalau sudah menjadi menteri, saya tetap menjadi isteri. Hadirin yang saya hormati sekalian, sebelum mengakhiri ucapan saya, sekali lagi saya ingin merakamkan ucapan terima kasih kepada seluruh warga Geomatika University College dan para penasihat yang terlibat secara langsung ataupun tidak langsung dalam persediaan istihadat pemasyhuran saya sebagai Chancellor pada hari ini. Saya doakan agar Geomatika University College beroleh kejayaan dan mendidik anak-anak bangsa kita agar memperoleh ilmu serta dapat menyumbang kepada keluarga, masyarakat, agama dan negara. Selain itu juga, ingin saya ingatkan kepada semua untuk sama-sama memutuskan rantaian COVID-19 dengan mematuhi SOP yang ditetapkan oleh pihak Majlis Keselamatan Negara dan Kementerian Kesihatan Malaysia. Sentiasa menjaga kebersihan diri serta mengamalkan penjarakan fizikal walau di mana kita berada, insya-Allah. Saya mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan selamat menyambut Tahun Baru Masihi 2021 kepada semua hadirin sekalian. Sekian ucapan saya dan saya sudahi dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih diucapkan kepada yang amat berbahagia, Toh Puan Dato' Wira Dr. Hajah Asmah binti Abdul Rahman, Chancellor Geomatika University College di atas ucapan sebentar tadi. Dengan berakhirnya ucapan yang amat berbahagia, Chancellor Geomatika University College sebentar tadi, maka dengan ini diisytiharkan istiadat pemasyhuran Chancellor telah disempurnakan. Geomatika was established in 2004 by the name Geomatika College of Technology. We are moving forward in recruiting international students and later change our name to Geomatika College International up until we were upgraded to University College status in 2014. Being upgraded at University College status, we are moving forward in offering higher levels of academic programs such as degree and postgraduate courses. All programs are adhered to the audit control quality by the Malaysia Qualification Agency, or MQA. We also achieved the ISO standard recognition for technical programs delivery to ensure its delivery quality is being maintained. Our aim is to produce future graduates that are competent in the industries and being the top choice among the industry players. We are a high performance company under the Terajo and been awarded in two consecutive years as best top 15 enterprises in Malaysia.
I can say we have a bright company prospect and outstanding total team achievement. Semasa saya berada di Geomatika University College, banyak membantu saya untuk siapkan dan membuatkan saya untuk senang bersedia untuk menyembahkan segala idea dan juga hasil kerja saya. Pensyarah Geomatika University College akan banyak membantu. Diorang semua sangat berpengalaman dan diorang tahu macam mana nak menarik minat pelajar untuk minat dalam bidang yang kita pelajari. Pembelajaran yang saya belajar di Geomatika ni bukan sahaja untuk di satu bidang saja. So saya berpeluang untuk mencuba bidang lain. Now our students consist of more than 27 nationalities, giving the global experience and exposure. We want to make the investment of our students worthwhile with us. Come and join Geomatika University College for a brighter future. Para hadirin yang dihormati sekalian, istiadat diteruskan lagi dengan penyampaian anugerah Doktor Kehormat dan Profesor kepada individu yang banyak berjasa serta memberi sumbangan besar ke arah pembangunan dan kecemerlangan Geomatika University College. Penerima anugerah kehormat pada tahun ini berfokuskan kepada individu yang memberikan sumbangan di dalam bidang teknologi, pengurusan, pembangunan hartanah, pembangunan pendidikan dan pemasaran. Dengan segala hormatnya, menjemput yang amat berbahagia, Toh Puan Datuk Wira Dr. Haji Asma binti Abdul Rahman, Chancellor Geomatika University College, diiringi oleh yang berbahagia, Profesor Datuk Surveyor Dr. Mohaizir bin Muhammad, Presiden Kumpulan Geomatika, bagi menyampaikan anugerah kehormat. Dipersilakan. Dijemput penerima anugerah pertama, Yang Mulia Pengiran Datuk Dr. Haji Daud Pengiran Haji Putra, untuk menerima anugerah. Datuk Dr. Haji Rozani bin Said untuk menerima anugerah. Dijemput penerima anugerah ketiga, Yang Berbahagia Profesor Surveyor Dr. Nor Rosli bin Hanif, untuk menerima anugerah. Dijemput penerima terakhir, Yang Berbahagia Tuan Kogendran Anak Lelaki Selva Raja, untuk menerima anugerah. Istiadat
kasih kepada yang amat berbahagia, Toh Puan Datuk Wira Dr. Haji Asma binti Abdul Rahman, Chancellor Geomatika University College, dan yang berbahagia, Profesor Datuk Surveyor Dr. Mohaizi Mohamad, Presiden Kumpulan Geomatika, di atas penyampaian anugerah kehormat sebentar tadi. Para hadirin sekalian, untuk makluman, Geomatika University College telah menubuhkan Yayasan Geomatika yang bertujuan untuk membantu pelajar di bawah institusi pendidikan kumpulan geomatika, ibu tunggal, orang kurang upaya, anak yatim serta tidak ketinggalan mangsa bencana alam. Harapan kami agar Yayasan Geomatika ini dapat membantu individu yang memerlukan untuk menjalani kehidupan yang lebih baik dan sempurna. Geomatika University College telah memasuki tahun ke-17 penubuhan dan telah melancarkan pelan strategik untuk 5 tahun iaitu 2021-2025 bagi mencapai taraf sebuah universiti digital dan penjagaan baru. Oleh yang demikian, dengan penuh rasa syukur, Geomatika University College telah dapat menubuhkan Yayasan Geomatika sejak setahun lalu dengan harapan dapat melebarkan sayap dalam bisnes. Ini adalah salah satu daripada perancangan yang telah dapat kami laksanakan berdasarkan kepada perancangan sebelum tahun 2020. Seiring dengan misi dan misi Yayasan Geomatika ditubuhkan, sumbangan yang diperoleh akan digunakan dengan bijaksana dan empati keinsafan yang luhur. Saya percaya bahawa dengan sumbangan yang dikumpulkan melalui Yayasan Geomatika ini, melalui bisnes anak syarikat, akan menjadi jambatan dan landasan kepada semua pihak yang memerlukan, iaitu pelajar di bawah institusi pendidikan kumpulan geomatika, ibu tunggal, orang kurang upaya, anak yatim serta tidak ketinggalan mangsa bencana alam. Hai, saya Syarifah Siti Sadia daripada Diploma Geomatik. Saya duduk dengan nenek saya dan dengan berbekalkan pencen arwah ibu, sudah semestinya tak cukup untuk saya melanjutkan pembelajaran. Tapi dengan bantuan Yayasan Geomatika seperti elang sari-duri dan penginapan hostel secara percuma selama setahun, alhamdulillah saya dapat melanjutkan pembelajaran saya di sini tanpa risau akan masalah kewangan. Bagi saya, melanjutkan pembelajaran itu sangat penting untuk mengubah kehidupan serta kehidupan keluarga saya. Dan bagi saya juga, tidak berkemampuan bukanlah satu penghalang untuk kita mencapai cita-cita serta melanjutkan pembelajaran. Sewaktu PKP, ramai pelajar yang terkandas, terutamanya pada Sabah dan Sarawak, termasuklah saya. Pada ketika itu, jiwa masih sangat risau. Bila boleh balik, makanan cukup petak. Tapi, mujurlah ada Yayasan Geomatika yang turun membantu mengalirkan sumbangan dan keperluan dan menjaga keselamatan saya sehingga saya dihantar balik ke kampung halaman. Saya ni orang susah dan saya berterima kasih kepada Yayasan Geomatika atas bantuan-bantuan makanan, dari segi kewangan, juga bayaran asrama yang rendah. Itu saya sangat berbangga kepada Yayasan Geomatika, bantuan-bantuan yang kami dapatkan. Saya membesar dalam program yang 8 orang beradik. Saya dah kerja, so hanya ayah saya seorang sahaja yang bekerja untuk menanggung saya dan adik-adik saya. Walaupun PDP-nya tidak membayari sepenuhnya, saya sangat berbesar hati kerana dapat menerima bantuan dari Yayasan Geomatika. Kerana pihak Yayasan Geomatika juga membantu saya dari segi elang sara diri yang diberikan setiap semester. Sumbangan baik anda pastikannya akan membantu menerangi kegelapan kehidupan mereka dan menjadikan hidup mereka lebih bermakna, bahagia dan berjaya. Hanya Allah Subhanahu Wa Taala yang akan membalas segala kebaikan dan keikhlasan anda, insya-Allah. Hadirin sekalian, dengan berakhirnya montaj sebentar tadi, maka dengan ini berakhirlah sesi penganugerahan kehormat. Seterusnya, sebagai tanda kenang-kenangan, mempersilakan yang berbahagia Profesor Datuk Surveyor Dr. Mohaizi bin Mohamad, Presiden Kumpulan Geomatika, untuk menyampaikan cenderamata kepada yang amat berbahagia Toh Puan Datuk Wira Dr. Haji Asma binti Abdul Rahman, Chancellor Geomatika University College. Dipersilakan.
Terima kasih kepada yang berbahagia, Profesor Datuk Surveyor Dr. Mohaizi bin Mohamad, Presiden Kumpulan Geomatika di atas penyampaian cenderamata itu tadi. Para hadirin yang dihormati, dengan ini istiadat menjemput yang berbahagia Profesor Dr. Syed Helmi bin Syed Abu Bakar, Naib Chancellor Geomatika University College untuk mengisytiharkan penangguhan istiadat pemasyhuran Chancellor dan penganugerahan kehormat Geomatika University College 2020. Dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saya dengan ini memaklumkan bahawa istiadat pemasyhuran Chancellor dan penganugerahan anugerah kehormat ditangguhkan. Sekian, terima kasih. Terima kasih kepada yang berbahagia, Profesor Dr. Syed Helmi bin Syed Abu Bakar, Naib Chancellor Geomatika University College di atas pengisytiharan penangguhan istiadat pemasyhuran Chancellor dan penganugerahan kehormat Geomatika University College 2020 sebentar tadi. Hadirin yang dihormati sekalian, dengan ini maka sempurnalah istiadat pemasyhuran Chancellor dan penganugerahan kehormat Geomatika University College 2020. Banyak keluk kepenarik keluk tumbuh pohon ku ini. Nan elok bawahlah balik, nan tak elok tinggallah di sini. Madah diungkap santun bitara, pantun dilantun mengusik hati. Salah dan silap tutur bicara, pohon diampun seikhlas hati. Mengumumkan perarakan keluar Chancellor, Ahli Lembaga Pengelola Universiti dan Ahli Senat. Hadirin yang dihormati, dimohon berdiri.